Sementara itu, dalam perlawanan yang berlangsung di Stadium Tuanku Abdul Rahman Parui, Tuan Rumah Negeri Sembilan mengotakkan janji kepada Menteri Besar untuk terus mengekalkan rentak kemenangan apabila berjaya menewaskan Perlis 3-1. Skuad Hobin Jang Hobin bermula garang apabila melancarkan asakan bertali arus awal minit pertama. Namun pada minit ke-13, perlawanan terpaksa dihentikan selama 42 minit selepas satu daripada lampu limpah di stadium terpadam. Selepas kembali beraksi gol pertama, Negeri Sembilan menjelma pada minit ke-37 menerusi rembatan kencang Alex Smith dari jarak 25 meter melalui sepakan percuma. Berselang 2 minit kemudian, giliran Taylor Regan pula menambah jaringan kedua untuk skuad Hobin Jang Hobin. Bagaimanapun, Singa Utara berjaya merapatkan jurang 1-2 hasil jaringan Edward Junior Wilson melalui tendangan percuma diperolehi pada minit ke-43. Bersambung masa kedua, Yo Chianese tampil wira meletakkan tuan rumah dalam kedudukan selesa 3 gol berbalas 1 selepas menerima lorongan Andrew Nebo pada minit ke-68. Sehingga whistle penamat dibunyikan, keputusan kekal Negeri Sembilan 3, Perlis 1.